Alright guys, Assalamualaikum uh, uh, Saya nak share sikit pasal um, Iran eh? Uh, US, Iran, Israel what not eh? Um, yang apa yang telah terjadi Kos pagi tadi masa balik daripada Semayang, Suruh naik kita tu kawan ada tanya So Roll, what, do you think of uh, Kenapa Iran stop bomb? <laughs> of course banyak orang yang macam geram dengan Israel ke Yang dah bomb ke US ni Dia nak, nak, nak Yelah kita terus um, cakap kita terus bom lah, macam bagi dia tahu dia bom orang tu macam biar dia rasakan sekian lah, pasal apa yang telah terjadi kan um i don't know guys tapi kalau macam kita tengok macam saya memang saya mesti sikap tadi orang gila je suka perang kan sebab kalau perang ni tak ada siapa yang untung yang untung ni orang jual jual bom Uh, semalam ada satu kalau boleh check, uh, Ketua Al-Jazeera, I think dia buat short documentary pasal uh, Military Industrial Complex, eh? memang dia dah, I think siapa ke dia punya presiden, 1960s saya cakap Yang uh, masalah ni, uh, pasal Military Industrial Complex eh? I think Woodrow Wilson, I'm not so sure, uh, Franklin Roosevelt uh, Pas habis benda lah tu lah, because bila dah perang ni, dia punya uh, economy US ni memang banyak bergantung pada industry dia big industry untuk untuk uh, buat kapal terbang uh, tank apa what not kan uh, food all kind of uh, you know uh, dan orang memang masa tu juga yang menariknya you know, that that really push uh, industrialize kan US dia boleh jadi from yang negara biasa-biasa terus dia ke negara yang ekonomi yang paling besar kan. dia betul so, mungkin dia tolong sikit uh, lawan Germany ke apa semua ada the good things that they do kan dia ekonomi bagus dia pun dia, dia kaya uh, itu bagus lah tapi cuma sekarang so bila benda tu dah macam satu benda yang mungkin lagi satu yang saya nak sharekan pasal menarik uh, pasal perang ni kita kan banyak rasa macam kalau banyak macam YouTube tengok Kings and General pasal perang semua kita rasa macam perang ni yang dimenangi di, di oleh Alah, uh, king sian general ke, tactician ke, soldiers ke. Without doubt, benda tu ada uh, play a part. Tapi uh, yang paling penting yang macam kita tengok, war is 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 born in factories. Uh, Lagi. Like macam at, at one point, masa Germany menang perang dunia, uh, I think, kedua masa awal tu, because dia punya industri, dia boleh uh, buat lebih banyak dan lebih cepat uh, tank, kapal terbang semua daripada negara uh, allied nation macam UK ke France and what not US until US uh, ramp up dia punya uh, yang betul dengan British dengan dia punya industrial capacity untuk buat kereta bank semua dan dekat situ bila dia betul menang perang dunia kedua lah. so tapi cuma guys that's a long history of uh, how this thing happen tapi benda tu dah macam dah makan diri dan uh, jadi benda tu dah macam you know Yelah kalau kita company kita jual goreng pisang kalau kita tak jual goreng pisang macam mana kita nak bayar gaji kerja so lebih kurang macam tu lah so dia kena jual bom dia kena jual tu dia akan create konflik di serata dua tu tak habis-habis so cerita pasal Iran ni cuma saya cerita pasal Iran itu basically what happen cuma semalam saya dengar satu professor from second daripada is it Cambridge and study pasal Middle East I think dia punya buku The Great Betrayal, Betrayal dalam Middle East I M E ya. tengok. So dia punya analisis sudah so dia rasa macam uh, sekarang ada ada stop just <coughs> fire pocket buy di Qatar dengan <coughs> tak salah dengan Egypt ke siapa entah so dia stop sekarang tapi orang kata tak ada yang uh, proper formal punya cheese fire which is boleh happen anytime you guys kata dia dah bom three side tu uh, dia kata benda dah damage dah jemak semalam pun Ayatollah hari kami ni pun kata sebelum ni dia, dia kata uh, you have done nothing, nothing damage lah basically and for first time pun professor apa tu ada satu daripada Iran cakap yang viral sekarang uh, dia kata macam dia punya uh, Iran punya punya misal lagi besar daripada Israel so dia have done more damage at least bagi dia orang rasa macam dia terduduk kan eh? of course banyak orang Islam pun sokong untuk dia teruskan benda tu um, tapi guys saya nak cakap tadi macam uh, macam tu lah I suka macam profesor dan cakap kalau ikut sekarang ni uh, dia kata all roads leading to nuclear basically lah bayangkan lah dia tengah ada macam dulu pun Uh, masa Obama itu basically yang, yang, Israel takut apa? dia takut ni, Iran ada nuklear dan dengan, dengan satu nuklear Israel boleh lenyap Cuba eh? bayang sekarang ini Israel telah provekan dia punya so called the iron dome ke whatever dia punya three layers uh, uh, apa tu uh, air defense air defense untuk tu basically semua dapat tembus dengan Israel Iran punya Israel so bayang kalau yang satu tembus satu nuklear cukup guys habis Tel Aviv so dia memang tak boleh timbul benda tu lah So actually Obama dah cuba uh, dapatkan si JPOA tentang rejoin uh, nuclear non-proliferation nanti uh, Obama tu. So masa Obama Trump naik dengan di netanyahu masa tu memang tak memang tak setuju. Tapi Obama dapat macam persuade him. Masa itu boleh gak benitu jalan. Tapi netanyahu memang dia bersumpah dia memang tak suka. So Trump naik dia terus cancel kemudahlah tu apa yang dia buat dan sekarang dia cuba nak negotiate benda yang bukan samalah uh, tapi macam ok nak cerita benarlah lah tu uh, tapi cuma dia nak lebih lagi daripada tu uh, bukan dulu macam dia arrangement tu 3.6% je macam masa Obama bagi sekarang ni mungkin kurang daripada tu dan in fact kalau ada setengah tu mula-mula dah ok lepas tu dia kata dengan Netanyahu punya pressure dia kata 0% arrangement langsung tak boleh itu lagi satu no go padahal Israel satu negara yang ada nuklear dan tak bagi pun luar punya inspection untuk masuk siapa yang bahaya guys <laughs> kalau orang logik dekat sini lah itu satu uh, this is I think after the war kita I think kita kena tengok kita kena exposekan hypocrisy of the West nama Western media yang pegang narrative yang orang semua pegang yang tahu uh, that, itu satu lepas tu bayang lah ini sekarang masa Trump ni tengah-tengah nak negotiate you know? yang sepatut ada satu lagi yang I think I dengar pun Iran tu dah setuju lah dengan whatever the terms and what not dia boleh saya sebelum tu Netanyahu pergi bom Iran. so You tengah broker tengah cakap Tengah ada satu lagi meeting You nak buat You boleh terus Ini tak ini tak cerita tu Kalau kita no, Kalau before United Nations Ada that's okay 1945 you memang tak ada undang antarabangsa The United Nations pun Was created to Untuk menguangkan benda-benda yang You boleh buat suka hati You kena pergi macam United Nations You dapatkan approval daripada United Nations United Nations Security Council ke before you boom orang ni you boleh rasa you nak boom you boom. Jadi so what happen to the world? You know? Basically we have law of the jungle lah. Semua orang rasa eh aku tak selamat. Jangan. Kalau aku kuat baru aku boleh lawan. Eh? So orang sekarang of course the the tu kalau you nak selamat sekarang you kena you, know, you have to be powerful So this is one message yang I think orang kena war after the war tu hopefully stop dan kita akan tengok where are we willing to. So my point is tadi cakap pasal Iran you tengah negotiate pasal pergi bom. You know, lepas tu negat, bila dah dah berperang berbalah bala balik tu Ah, US kata okay Iran masa dah stop kita I give you 12 hours. I give you 12 hours uh, untuk jangan stop untuk you fikir balik lah kalau nak berunding lepas I think. Lepas tu Israel bomb. Itu Trump ada marah. Macam. Jadi sebagai sebagai satu negara yang yang you rasa macam should you believe this so-called dishonest broker? Siapa nak percaya orang macam ni? Satu benda yang diorang hilang everything dengan Ukraine ke dengan ni US tak pernah honest especially bila ada Israel kat belakang especially bila ada military industrial complex kat belakang. So what choice do we have? what choice do isra iran have no kalau orang yang yang ada common sense especially in the europe yang call so call yang so champion human rights and and rule based order kalau you tak unified for this we are gone so basically that's why kenapa us bomb kenapa israel bomb rian pun cakap dia punya logic because iran iran tak ada nuklear So dia akan bomb ke Pakistan. Dia akan bomb ke macam North Korea yang ada nuklear. Dia tak akan bom because dia ada nuklear. Of course, there's a bit be complex because yang benda tu dia nak bom pasal Israel dia takut. Apa kena mengena Iran dengan US? Tak ada benda guys. Macam mana dia kata you anti-war. America first but you tolong Israel. You spend billions over Israel. So benda ni nampak macam even uh, ada satu tu dia tunjuk macam ini uh, kami ni masa perang uh, Iraq, Iran Iraq war tu pun US basically western sokong sokong Saddam Hussein bagi chemical weapon what not. So macam ni after so many years eh, the options yang ada in fact kalau macam banyak sekarang viral video orang kata untuk kan, kena tanya aku macam claim I think more than 20 years is Iran is weeks away, months away from developing weapons, uh, nuclear weapon. Sampai sekarang. Kerana after, 20 years sekarang, ibu nak bom. Kalau dia kata months, months away, dia dah ada banyak bom. Kenapa dengan dia punya misal hentam tu, dia tak pakai jenis nuclear weapon? Of course, there is a chance that you pun akan ranap juga lah. Then, World War ke what not. Tapi, will tell Aviv take that risk of bombing Iran course you won't. Because engkau bukan run up, no bukan run up. So, you get the, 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 common sense deterrent is between you, nuclear war. This is what's happening now. I don't know what Iran going to do. Ah uh, you can bomb Iran, but you cannot bomb the knowledge of making nuclear. They have that. You cannot bomb the dah the, yang dia kata dia they, already enriched uranium at 60% yang boleh buat bomb tu pun. You boleh movekan benda tu in a safer places. Far from that. You can kill the scientists, but you can call. You cannot kill the knowledge. So what can happen to the world? Is that by bombing them, Iran? You're making this world a safer place. You're making this world a safer place. We are a safer place. No. So guys, at the end of the day, I turned out too. I'm anti-war. I'm anti anything that we fight, aggression and, and whatnot. You get to self defend self defend improper proper in common sense, in definition. orang nak pukul you, you tahan. So that's it. So kalau you self defend, bertahun-tahun you buang orang, you cari, you buang tempat orang. Is that self defend? By whose definition? So guys, please kalau orang yang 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 ada common sense, orang yang baik, kita tak buat what you supposed to be doing. So dia kata, you know, atrocities happen in this world. It's not because there are many bad people, but there are many good people who don't do their parts. I think about that Cuba sokong apa yang kita boleh buat um, Tak kisah whether you, you are Muslim ke Islam ke This is about humanity Dan banyak Saya tengok kawan-kawan Air -kawan, China, India Yang dah sokong benda ni Because Kalau kita tak buat Satu hari It be our turn Dan Mungkin nak cucu kan tanya What have you done before? At least you can tell them I've tried my best Dengan uh, Demo S the NGO or any, any movement so at least you say a stop to this thing at least you don't agree to this thing at least you educate your friends and families you know, about at least you try more knowledge a uh, fairer from both sides of argument and then you make your decision so this is the important thing otherwise our civilization will be collapsed, thank you, Assalamualaikum may peace be upon you